Hai semua, masak apa tu? Kali ini kita nak kongsikan lagi resepi air asam cicah yang dimasukkan daun ketumbar. Mula-mula kita tumbukkan dulu dua akar ketumbar. Masukkan 6 tangkai cili padi. Satu cili hidup. Satu inci halia. Satu ulas bawang putih. Setengah biji bawang besar. Satu inci belacan bakar. Satu sudu kecil garam. Satu buku kecil gula kabung. Satu sudu besar kicap manis. Segenggam asam jawa yang dibancuh dengan 150 ml air. ml jus limau kasturi. 2 batang daun ketumbar yang dihiris halus. 2 biji tomato yang dipotong dadu. 1/2 biji bawang besar yang dihiris nipis. Gaul semua bahan sehingga sebati. Sedia untuk dihidangkan. Selamat mencuba.